Semayanuan ku kunci dalam hatiku, oh sulu. Jadi kita yang malam tuh guys. Dari kemarin mesti ada dengan lah. Tuh mesti bab abuan tuh ku ya. Ya. Betul kita akan makai nama tempat tu. Tospot, UTC. Tospot kah? Tospot ah? Tospot UTC. Ah, Amran, aku dah mau. Ya, kau siap besti dulu kan? Wei. Aku medah ya tadi. Aku medah ya. Pergi makan dengan udah adik aku. Yang ngepar channel ni, pon Chandra Muki. Ini biji. Ram. Bu buka lo kata. Aku medah ya. Udah bu buka to. Hai. Kau nampak? Kau nampak? Oh, selalu mudah eh. Okay, tempat ni memang sesak. Waktu-waktu gini memang sesak. Nama tempat ni Top Spot. Rumah mayor masih ada tau. Itu seafood eh, seafood. Besting. Ha? Besting. Besting on the way. Ya, langsung kita dulu. Ya, ini kita ngi komisi. Namun ini meja kena kita. Okey, saya besting tak tahu dah. Dah, okey on the way. Ah, kita punya lah. Ya, aku suara. Bukan tu lah. Ada. Lobster. Lobster. Saya betul. Saya. Berapa sekutu? 190 satu kilo. 190. Saya wai. Ini. Oh, 2 kilo saya tak. Betul. Kalau masin macam ini? Kalau masin macam ni ya. Betul. Betul. Hei, Amran. Amran. Mengejut dah tayar. Amran TV. Buka lo TikTok tadi. Chandra Muki mana suara latar dia tadi. Ya kak. Bicik lagi sempat. Sempat. Ini kita ni the surprise Akadai Block guys. Ini peluang saya. Sekarang saya berada di Kuching dan akan bagi kek ini untuk dia. Hari tu birthday dia, kita tidak boleh datang. Jadi ini hari, ini malam rezeki dia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Akadai. Happy birthday to you. Guys, aku boleh kena prank. Aku ingat prank ya. Uy, thank you so much. Happy birthday to Akadai Vlog. Tapi tak ada mancis. Wow, guys. Aku tak nak makan, simpan sampai mati. Buka dulu, buka dulu. Buka dulu. Uy, yo. Bahaya ada YouTuber tu. Semua nak subscribe. Uy. Semua nak prank-prank ya. Semua prank, geng. Oh. Aku kena prank geng. Oi, semua thank you so much. Thank you so much. Jangan lupa like, subscribe Akadai Vlog. Oi, thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Wish lo, wish lo. Eh, bro. Tiup lilin lo, tiup lilin lo. Ini muka lo. Bakal muka seluar ni apa ya? Oi. Ha? Buangkah dari di bawah.
Birthday. Damn. Aku ingat aku yang kena prank. Aku kena prank ke. Woi. Thank you so much. Thank you so much, bestie. Thank you so much. Ini dah. Yeah, thank you. Aku dah jumpa live tau. Patutlah yang nyuruh aku. Dan yang mana mesti datang. Yang mana mesti datang. Kalau tu datang ke Punan. Ni. Ha? 4-5. Lepas ni kahwin lah, lepas ni. Kahwin tidak jadi. Satu lilin. Kahwin lah tahun ni ya. Ha? Kahwin. Ya, insyaAllah. Satu lilin lah. Thank you. Alamak. Ambil gambar geng. Aku dah ambil gambar. Handphone aku tengah live. Thank you so much, Taka. Okay. Wow. Happy birthday to you. Yay. Happy birthday to you. Jangan lupa guys subscribe. Subscribe kan. Subscribe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Siapa tiup dia? Happy birthday to you, Akai Dai Vlog. Happy birthday to you. Thank you. Boy, hari tu pun birthday dia. Tunggu aku prank dia lagi. Aku pergi mau prank ya. Sabar. Okay. Sabar. Potong keknya. Potong keknya. Potong keknya. Sayang kek tu dipotong, Bang. Sayang bang kek tu. Aduh. Yo. Potong sikit je lah. Yeah. Potong habis. Apa? Potong habis. Okey. Okay, terbalik. Bagi sisi, bagi dengan balas staff-staff dia tengok. Boy, sayang kek tu eh. Oh, YouTube. You makan you. Makan you. Tangan dah cuci belum? Dah. Saya sudah korek hidung. Saya takut dia pegang ulat tadi kayak ulat. Ui, cantik. Okay, ada piring sih. Minta piring lah. Minta piring. Kita piring lah. Dah sudah. Alright, thank you kepada Cipu Pembilun, Bestie Channel dan tim-tim. Dia orang buat surprise. Patutlah dia orang suruh datang. Mesti datang, geng. Ha? Okay. Nama you ah? Okay. Alright. Thank you. Mubang. Mubang. Dah itu, geng. Tepik jari makan, Thank you. Dia orang buat surprise, geng. Best nak dia mesti api gue, aku dah ada api ya. Ni cover tu dah. Ni cover. Ha? Oh, cover tu kan. Oh.